Hai guys, hari ni kita try buat talam belauk cendawan. Okay, ni bahan barang ni lah. Ni cili tadi kita blend dengan bawang putih. Okay, ni udang kering dah blend dengan lada sulah. Okay, bawang dah potong dengan cili, bawang putih, daun sop dengan daun bawang. Daun bawang dengan daun sop tu guna separuh aje, lagi separuh tu nak buat topping. Okay, lepas tu kita tumis semua bahan barang tadi. Okay, kita tumis dulu. Lepas tu kita masukkan udang kering dengan lada sulah. Tumis. Lepas tu masukkan cendawan. Cendawan ni optional lah, nak masukkan tak nak masukkan boleh. Lepas tu masukkan daun bawang dan daun sup. Okey, lepas tu kita buat tepung dia pula. Tepung gandum ni 5 cawan. Lepas tu tepung beras 1 cawan. Gula setengah cawan. Garam 6 sudu teh. Lepas tu santan 5 cawan. Air pun kita masukkan 5 cawan. Okey, lepas tu kita mixkan semua sampai tak ada ketulan-ketulan tu. Abang tapis lah, takut ada ketul-ketul tu kan. Tapis lagi senang. Kalau kau nak blend pun boleh, kalau blender kau besar, kau blend je semua ni, senang. Lagi licin jadinya, okey. Okey, lepas tu masukkan semua bahan-bahan tumisan tadi tu lah. Masukkan. Lepas tu kita kacau dia sampai sebati lah. Kita dah siapkan loyang ni atas kukusan. Tuang yang atas loyang ni. Okey, tuang semua, kasih penuh. Tadi tu bancuhan tu semua untuk satu loyang besar lah. Okey, kita kukus ni sejam tau. Sambil-sambil tu kau buka lah, tengok kalau ada air bertakung atas tu, kau buang airnya. Sengitkan loyang tu, buang. Okey, kita nak buat sambal dia pula. Cili kering, bawang putih, kita blend. Kita blend yang ni senang punya. Lepas tu kita masak cili yang kita blend tadi tu. Masak tapi sampai dia menggelegak. Dah menggelegak tu, nanti kita masukkan gula dengan garam cukup rasa lah. Lepas tu masukkan gula Melaka dengan air asam Jawa. Lepas tu kita didihkan dia sampai dia pekat. Lepas tu dah siap sambal dia. Okay, macam ni lah kepekatan dia. Lepas tu kita buat daging dia pula. Daging ni daging kisar. Daging kisar tu kita goreng macam tu je. Kita goreng kering ni sampai dia jadi macam ni. Okey, ni talam yang kita dah keluarkan daripada kukusan tadi macam ni lah. Dalam ni kalau kita daging tadi sikit dalam ni, lagi sedap tu. Tapi tak ada bajet daging tu, sikit je ada. Okey, kita letak sos tadi. Sambal sos tadi kita dah siap tu, letak atas dia. Lepas tu kita letak daging atas dia pula. Letak daging. Lepas tu letak daun sup dengan daun bawang tadi. Okey, dah letak. Lepas tu letak bawang goreng sikit. Lepas tu tekan-tekan sikit bagi dia melekat. Dah siap talam belauk cendawan shiitake kita. Okey, selamat berpuasa guys. Assalamualaikum. Bye bye.